Di Pekan Nanas, Pontian, Johor, seorang lelaki berumur 52 tahun ditahan dipercayai terlibat dalam aktiviti penyeludupan migran. Batalion 5 Pasukan Gerakan AM Simpang Renggam turut menahan dua lelaki warga Indonesia berumur 39 dan 47 tahun. Mereka mengaku baru saja masuk ke negara ini melalui jalan tidak diwartakan. Menurut pegawai pemerintahnya, Superintenden Dimin Awang, siasatan awal mendapati lelaki warga tempatan bertindak sebagai pengangkut membawa masuk migran. Kenderaan digunakan turut disita dengan anggaran keseluruhan nilai rampasan hampir RM10,000. Kes disiasat mengikut Akta Anti Pemerdagangan Orang dan Anti Penyeludupan Migran serta Akta Immigration 1959 Palang 63.